Apa khabar semua? Terima kasih sebab sudi menonton di sini. Jom kita mulakan menonton sambil minum kopi dan makan koci. Barulah kokoci. Happy birthday to you. Hi Elliot. Ini semua sakit, tak tahulah kenapa. Miss cacing kerawe. Cacing kerawe, that's you. Sekali dah bawa balik sekolah. You don't run. Dah bawa balik. Banyak muka indah. You like to be in camera, Miss Zahira? Yeah. Oh. Tak tahulah. I can't smile today. Cuba bawa muka geram. Marah. Kat sini makan baik pemak salih je lah. Jelas. Sampai habis awak semua menonton. Terima kasih sebab sudi menonton di Kokoci TV Channel. Semoga yang memberi sokongan kepada kami, kami doakan semua mendapat rezeki yang melimpah ruah. Jangan lupa jika nak sebarang bekerjasama, ada email kami di bawah tu. Sampai di sini sahaja dulu. Tengok-tengok juga video yang lain. Sekian, terima kasih.